Alright, then. Okay, so hari ni kita akan bincang kertas 3 paper Terengganu. Kamu ada buat ke ni? Kamu sudah try buat kah? Ataupun kamu just tunggu madam buat kelas, time tu lah kita tengok jawapan. Okay, ada yang sudah, ada yang belum? Cuba mengaku dulu siapa yang belum buat. Okay, so ramai juga yang sudah. So if you notice, soalan ni dia tidak susah lah. Okay, dia tidak susah, cuma kamu kena baca betul-betul soalan. Hisham ada buat tu semalam. Okay. Kau ada buat nak, jom. Okay, very good. Okay, so kita start discussion lah. Okay, really sorry again. Kertas Terengganu dan kertas Kelantan, diorang tidak bagi soft copy yang cantik tau. Okay, diorang bagi benda yang kena scan. So memang ada mereng-mereng sikit. But it's okay lah, asalkan kita boleh baca soalan dia, it should be okay. So, Madam akan start bincang di sini ya. Okay, so tengok yang hijau ni Madam highlightkan untuk yang English version, yang kuning Madam highlightkan untuk yang BM punya version. Okay, so kalau kita tengok soalan ni, dia bagi tahu kita guna serbuk besi ataupun iron powder untuk menyesarkan ataupun displace koprum 2 sulfat ataupun copper 2 sulfate. Okay, so di sini of course bila ada termometer, then dia ada kaitan dengan haba penyesaran, okay, ataupun heat of displacement. So sebelum kamu start buat soalan ni, kamu kena define dulu apa itu heat of displacement ataupun apa itu haba penyesaran. So perubahan haba apabila satu mol logam disesarkan daripada larutan garamnya oleh logam yang lebih elektropositif. So logam apa yang disesarkan di sini guys? Sebab bahan kita adalah besi dan kuprum 2 sulfat. So logam apa yang kita mau sesarkan daripada larutan garam dia? Guys, logam apa yang kita mau sesarkan? Okay, logam yang kita mau sesarkan sebenarnya adalah kuprum. Sebab, okay, inci bukan ferrum, ferrum yang menyesarkan. Yang kita mau sesarkan adalah kuprum. Okay, sebab tengok ayat dia, mol logam disesarkan daripada larutan garamnya. So, larutan garam yang kita ada adalah kuprum 2 sulfat ataupun copper 2 sulfate. Okay, so kita mau sesarkan kuprum ini daripada larutan itu. Dan siapa yang menyesarkan kuprum adalah ferrum, sebab ferrum lebih elektropositif ataupun dalam kata lain dia berada lebih atas dalam siri elektrokimia. Okay, so kalau kamu dapat extract benda-benda di sini, then you will notice ada pengiraan Madam buat di bawah ni. I'm not sure kamu ada buat ke tidak. Okay, tapi kamu kena buat. Okay, the reason kamu kena buat pengiraan itu adalah, okay, so if you look at this one, dia bagi tahu kita guna 5 gram serbuk besi dan 50 cubic centimeter of 0.5 mol per cubic decimeter copper 2 sulfate. So right now kita tidak tahu siapa yang berlebihan, kita tidak tahu siapa yang added until excess. Okay, so untuk determine benda tu dulu, kita kena buat pengiraan. Okay, first kita buat pengiraan untuk kuprum 2 sulfat. Okay, bila kita buat pengiraan bilangan mol dia, bilangan mol untuk kuprum 2 sulfat adalah 0.025 mol. Okay, untuk serbuk besi pula 5 gram bahagikan dengan 56 iaitu relative atomic mass ataupun jisim atom relative ferrum, dan kita dapat 0.089 mol. So here daripada sini kita boleh notice yang actually yang kita tambah secara berlebihan adalah serbuk ferrum. So bila kita buat pengiraan, kita jangan ambil bilangan mol serbuk ferrum, kita ambil bilangan mol untuk kuprum 2 sulfat. So this is the basic thing yang kamu kena tahu. Kalau kamu tersalah, okay, contohlah kamu terambil bilangan mol ferrum untuk buat pengiraan, then the rest would be wrong lah. Okay, so buat yang ini dulu sebab dia tidak bagi tahu sedia. Dalam soalan biasanya dia bagi tahu kita tambahkan serbuk, contoh kita tambahkan serbuk besi secara berlebihan. But this time around dia tidak bagi tahu, so kamu kena kira lah. Okay, and then perhatikan dua-dua gambar raja ini. Okay, dia ada bagi tahu a few
what do you call it, ada benda yang dia bagi, hints yang dia bagi tahu gitu kan dia. Okay, so dia bagi tahu brown solid ataupun pepejal perang terhasil. Okay, so bear in mind bila kita talk about pepejal, okay, pepejal ataupun atom itu sendiri, okay, satu-satunya yang berwarna perang adalah kuprum. Okay, satu-satu yang berwarna perang adalah kuprum. So di sini dia menunjukkan bahawa kuprum sudah disesarkan daripada larutan garam. Okay, and bagi tahu sini di bawah bagi tahu subok ferrum berlebihan, which means ada lagi yang tinggal. Okay, and yang paling ketara di sini adalah colorless solution form. Okay, sorry. Okay, larutan tidak berwarna terhasil. Daripada kuprum 2 sulfat dia menjadi larutan tidak berwarna. So larutan tidak berwarna itu sepatutnya apa? Okay, actually dia tidak sepatutnya jadi larutan tidak berwarna lah. I will show you a bit kenapa dia tidak sepatutnya menjadi larutan tidak berwarna. And one of the most important thing adalah kamu tengok di sini, okay, termometer punya bacaan meningkat, which means suhu meningkat. Okay, it indicates benda ni adalah tindak balas eksotermik yang membebaskan haba. Okay, this one madam kena really tell something here. Okay, ferrum 2. Apa warna ferrum 2 guys? Yes, okay, PK yes, sepatutnya bila kita buat equation dia, kamu boleh nampak, okay, bila kita sesarkan displace iron dengan copper to sulfate, okay, kamu akan dapat iron to sulfate, okay, with copper. Okay, so this one dia ada error, I'm not sure why, but kita kena betulkan di sini lah. Okay, copper to sulfate is blue. Okay, copper to sulfate is blue. Iron to sulfate ataupun ferrum 2 sulfat. Apa warna ferrum 2 guys? Dia sepatutnya green ataupun hijau. Okay, so dia ada error di sini lah. Dia tidak sepatutnya jadi larutan tidak berwarna. Okay, kalau kita guna zinc, kita guna aluminium ataupun kita gunakan what do you call it? Sekejap, madam blur. Kita guna zinc, kita guna aluminium, kita guna magnesium, then dia akan jadi colorless lah. Okay, but this time around disebabkan dia guna ferrum, okay, ferrum bila dia melarut menjadi iron 2 ataupun ferrum 2, okay, dia akan menjadi warna hijau. Okay, so this is an error here lah. Might be masa diorang buat masa diorang buat ujian ni, diorang buat test ni ada errata tapi tidak dimaklumkan bila kena upload lah. Okay, so betulkan di sini okay, sebab ini memang salah. Right, baru kita tengok di bawah. Okay, so eksperimen ini diulang dengan menggantikan sulfoferrum kepada zinc dan juga magnesium. So we use zinc and magnesium, of course dia punya larutan akan jadi tidak berwarna. Okay, sebab zinc sulfat dan magnesium sulfat adalah colorless, dia ada warna. Tapi untuk ferrum, disebabkan dia adalah ferrum 2, so this one ada color hijau. Okay, so this one clear? Boleh sudah? Okay, boleh faham dia punya extraction maklumat ni? Ada siapa-siapa yang tak faham? Okay, boleh. Alright. Kalau ada masalah, bagi tahu directly supaya madam boleh explain. Okay, so far macam semua orang boleh. Then kita, madam scroll down. Okay, so this one, sekejap macam ramai yang balik-balik terkeluar daripada meeting. Might be memang lain tak berapa bagus lah. Okay, so kita tengok daripada dia punya, dia bagi tahu, dia bagi hint di sini eksperimen 1, eksperimen 2 and eksperimen 3. So dia bagi set dia, siapa react dengan siapa. So daripada sini actually kamu boleh dapat kamu punya manipulative variable and also responding variable. Okay, so if you see here, yang kita tukar adalah dia punya powder. Okay, so powder ini merujuk kepada dia punya manipulated variable. Okay, dia punya solution is the same. So that one is the constant variable. Okay, so yang kamu boleh dapatkan dia punya responding variable daripada data di bawah lah. But then, alamak, tempat tapis tiada current.
I think a few times sudah. Actually bila madam buat kelas tempat apis tu tiada current. Waktu tu lah, it's okay lah because I'm recording, so siapa yang terkick out tu nanti kamu boleh refer balik lah. Okay, thank you Welna for the info. Okay, so kita tengok dulu sini. Kenapa madam lukis siri elektrokimia di sini ataupun electrochemical series? Sebab this one adalah displacement ataupun penyesaran. Okay, konsep dia logam yang di atas boleh menyesarkan logam di bawah daripada larutan dia. So kalau kita tengok dia punya pairing, okay, set satu kita guna ferrum dengan kuprum, set yang kedua kita guna zinc dan kuprum, set ketiga kita guna magnesium dan kuprum. So from here when you draw, okay, bila kamu lukis kamu boleh nampak, okay, kamu boleh buat assumption sudah, okay, which one yang akan menghasilkan haba penyesaran paling tinggi antara 1, 2 dan 3. Okay, which one yang akan menghasilkan haba penyesaran yang paling tinggi. Okay, 3. Okay, thank you Inci dengan Min Min. Okay, jawapan dia adalah set yang ketiga. Okay, why set yang ketiga? You can see here clearly, okay, bila madam sudah lukis macam ni, kamu boleh nampak, okay, jarak antara magnesium dan kuprum adalah paling jauh dalam ketiga-tiga set. So of course this one akan menghasilkan haba penyesaran yang paling tinggi sebab jarak dia paling jauh. Okay, this one akan ferrum dan kuprum akan menghasilkan haba penyesaran yang paling rendah, manakala zinc dan kuprum akan menghasilkan haba penyesaran yang di tengah-tengah. Okay, so makin jauh dia punya jarak antara dua logam dalam siri elektrokimia, semakin tinggi haba penyesaran. Okay, baru kita tengok di sini. This one, again, tolonglah guna pembaris kamu. Before kamu ambil data, buatlah garisan dulu. Okay, this would really help sebab mana tak, ialah macam si Honest tadi message madam. Madam kenapa jawapan dia this? Jadi madam pun heran. Bukan madam tulis C ke? And rupanya memang mata Honest tu macam biskut lah. Okay, so untuk mengelakkan ralat yang macam tu, it's better untuk kamu be careful, okay, garis dulu and you will see which one is which lah. Okay, so for this one disebabkan ini adalah 30, so this one obviously adalah 29.9 darjah Celsius. Okay, so if you don't know macam mana untuk tulis dia punya data, first thing first kamu tengok dulu soalan. Nah, this one adalah pemerhatian dia. Dalam soalan ni dia ada bagi tahu 1 decimal place ataupun satu tempat perpuluhan. So this is very helpful sebenarnya sebab most of the times kamu akan confuse, mau letak 1 decimal place ataupun 2 decimal places. So soalan ni membantu di sini untuk bagi tahu kamu untuk mengelakkan kamu hilang markah. Okay, so if you look at this one, okay, sepatutnya inilah. Okay, 29.9, okay, 57.9. And then this one pun 29.9, 59.5. Okay, ini 29.9, 64.7. Okay, so jangan lupa unit dia, degree Celsius. Kalau kamu sudah betul semua, without the unit, kamu akan dapat 2 markah saja. Okay, sedangkan soalan ini sudah banyak membantu untuk bagi tahu kamu apa yang dia mau. Okay, so don't do that mistake. Okay, so untuk baca thermometer, I don't think there's any problem lah. Okay, so ini kamu terus sudah. Cuma maybe kamu sometimes tersalah baca ataupun kamu tersalah tulis. Okay, so this one you must score this one lah yang 3 markah ni. Okay, madam kena highlight sikit. If you notice, bacaan awal thermometer dia semua sama. Okay, tengok 29.9, 29.9, 29.9. So di sini ada risiko. Okay, what I mean risiko adalah kamu akan ada tendensi untuk tulis ini sebagai pemboleh ubah yang dimalarkan ataupun constant variable. This is wrong. Okay, kita tidak kontrol suhu awal dia. Okay, it's just a kebetulan bila kita ambil reading, tiga-tiga suhu awal tu adalah sama. So kalau kamu tulis constant variable kamu sebagai initial reading of thermometer ataupun bacaan awal thermometer, kamu terus salah. Okay, this one is wrong. Okay, sedangkan madam sudah bagi tahu tadi yang di atas yang paling senang untuk kamu pilih sebagai constant variable adalah dia punya solution sebab that one is clearly we are using the same solution but changing the metals saja. Okay, so be careful with this one.
Okay, so in this experiment state, okay, so apa manipulated variable kita? You have two choices untuk tulis. Okay, this one madam kena suruh berhati-hati sikit. Sebab tengok bila kamu tulis jenis logam sahaja, it's sorry baca madam pun tersalah tulis ni. Hang on. Madam salah tulis juga ni. Okay, dia bukan jenis logam yang dipasangkan dengan kuprum. You can just write jenis logam. Okay, why? Sebab dalam soalan ini hanya ada satu logam. So, dalam eksperimen tu kita guna satu larutan, satu logam. Okay, so jenis logam boleh diterima lah. Okay, so this one is correct. Kalau kamu tidak dapat imagine ataupun kamu tidak dapat terfikir jenis logam, it's best kamu tulis ferrum, zinc and magnesium. Okay, this one you will not get it wrong sebab dia memang directly di sana. Okay, so kamu boleh pilih mana-mana satu lah. Position of metal in ECS. I think boleh. Okay, sebab kedudukan logam dalam siri elektrokimia ataupun electrochemical series mempengaruhi di sini. Okay, boleh. Itu boleh apa Kak? Alright, and then untuk responding variable, okay, this one. Apa-apa benda yang melibatkan thermochemistry. Okay, apa-apa 4 eksperimen yang melibatkan termokimia, okay, kamu punya responding variable wajib guna haba penyesaran ataupun apa-apa haba. Okay, kalau sama ada haba penyesaran, haba penetralan, haba pembakaran, satu lagi, apa lagi satu? Okay, so 4 haba tu yang kamu kena guna. Haba pemendakan. Okay, so this is always kamu punya responding variable, RV. Dia bukan tidak akan, but this is the best choice. Jangan pilih yang lain. Right? So, untuk kamu punya constant variable, kamu boleh pilih jisim serbuk logam sebab it's stated that kita guna 5 gram. Okay, so you can use that. Kamu boleh pilih jenis larutan ataupun you can write larutan kuprum 2 sulfat ataupun isi padu dan kepekatan larutan kuprum 2 sulfat. Okay, so don't get this wrong. Okay, madam, kalau saya tulis volume of copper 2 sulfate jar, tidak mention concentration. This has been an issue sebenarnya, okay, but dia macam ni. I'm not saying it's wrong, tapi kalau volume and concentration is not the manipulated variable, kamu sebaik-baiknya lah, yang paling cantik kamu write both. Okay, you biasakan diri, okay, tuliskan volume and concentration of the solution. Okay, I'm not saying it's wrong, but I'm not sure sebab sometimes ada skema pemarkahan yang bagi, but then ada skema pemarkahan yang requires both, kedua-duanya sekali. Okay, so for me, it's best untuk tulis kedua-duanya sekaligus lah. Okay, Syah? Okay, alright. Okay, next baru kita tengok hypothesis. Okay, so this one sepatutnya kamu dah dia macam ni. Bila kamu letak benda selain daripada haba penyesaran ataupun heat of displacement di sini, then you will get confused untuk tulis kamu punya hypothesis. Okay, so that is why I really suggest kamu tulis haba penyesaran. So you can write here, okay, so again, hypothesis MV dulu baru RV. Kalau kamu letak RV dulu, baru FP, then markah kamu akan kurang lah. RH is relationship madam just remind. Si Simpson baru bangun. Okay, so kita tengok di sini. Okay, untuk hipotesis, okay, sebab kita this one cantik sikit lah, okay, semakin tinggi ataupun semakin jauh kedudukan logam tu dalam siri elektrokimia berbanding kuprum, okay, this one jangan tinggal lah. Dalam skema jawapan dia tidak minta ni, but it's not wrong to be always cautious, okay, berhati-hati. So it's best kamu tulis ni berbanding kuprum sebab yang kita malarkan di situ adalah kuprum. Madam si Min hilang line dia. Kamu kan asal kelas madam ada tak masalah ada kan, tapi kalau kelas fizik ke kelas yang lain-lain tidak pula. Okay, so kita tengok semakin tinggi ataupun semakin jauh kedudukan logam dalam siri elektrokimia berbanding kuprum, semakin tinggi haba penyesaran. Okay guys, siapa yang hilang line tu, it's okay. Nanti madam akan upload juga this recording untuk kamu refer. Okay,
So this one, kalau kamu terbalikan, okay, hipotesis kamu bagi tahu, haba penyesaran semakin tinggi apabila kedudukan logam dalam siri elektrokimia semakin jauh. So that one would make you lose mark. Dia tidak salah, okay, dia tidak salah. Tapi dalam cara penulisan dia mesti MV dulu. So bila kamu letak RV dia dulu, kamu akan dapat 2 markah sahaja. Okay, so be careful with that one lah. Okay, so hypothesis okay? Okay, madam, kalau tiada berbanding kurung. Oh, okay. So macam ni Inci, dalam dia punya skema jawapan, dia tidak minta pun berbanding kurung. Okay, dia tidak minta pun berbanding kurung. Tapi, okay, dia, for me, cara paling selamat untuk make sure kamu tidak hilang markah adalah untuk kita make sure semua benda ada dalam jawapan itu. Okay, so kalau ikut skema jawapan, dia masih dapat 3. Tapi my suggestion, okay, untuk keselamatan, untuk make sure markah kamu dah hilang, dan kita tulis sejak berbanding kurung. Okay, Rex. Nah, start sudah suara robot. Ya, madam memang keturunan transformer ni, Rex. Okay, the heat of displacement of magnesium powder with copper to solution is higher than iron and zinc powder. Jom, ini madam tidak consider sebagai salah. Okay, cuma satu, kita tengok, kita drag balik soalan. Okay, kita tengok balik soalan paling atas. Okay, ni, dalam soalan paling atas, dia sudah bagi tahu the effect of position of metals in the electrochemical series. Okay, so the moment kau tulis position in the electrochemical series, dia memang confirm akan tolak markah. Okay, so this one would get you dalam 2 marks. Okay, 2 ataupun might be 1, I'm not really sure. Tapi di sini kau ada kesilapan yang lagi besar. Okay, you mentioned heat of displacement dahulu. Okay, so heat of displacement di sini adalah dia punya responding variable. Okay, the moment you write responding variable dahulu, of course kau akan you get the penalty. Okay, kamu akan kurang markah. Okay, so this one you get 2 marks lah Jong. Okay, I'm not saying it's wrong, tapi satu ada benda yang kurang, and another one kau guna RV duluan. Of course dia kurang markah. Okay, sedangkan I know you know the answer. Okay, cuma bila kau tulis macam tu, then hilang markah lah. Tulang. Okay. Alright, so kita tengok observation. Okay, yang ini macam kemarin Inci ada tanya, madam berapa pemerhatian mau bagi dalam paper 3? Okay, so usually dia akan minta berapa? Okay, sometimes dia minta 1, sometimes dia minta 2, sometimes dia minta 3. Okay, maksimum dia akan minta adalah 3 lah. But dalam soalan ni dia ada bagi tahu 1 pemerhatian, 1 observation. Okay, so kamu cuma perlu bagi 1 sahaja. Okay, so this one, of course kamu kena cari daripada gambar raja. Kalau kita tengok first tadi gambar raja yang kita bedem extract sama-sama kamu, okay, you can see actually dia ada 4. Okay, walaupun dia ada 4, pilih 1 saja, tidak payah minta puji banyak-banyak. Okay, so you can choose either first suhu campuran meningkat ataupun you can write bacaan termometer meningkat. Malaysia dah dapat join sekelas sebab wifi dia tiba-tiba It's okay. Okay, I do understand. It's okay. Nanti kita, madam upload je di recording minta kawan-kawan kamu tengok Okay, so madam sambung dulu Okay, so first kamu bagi tahu suhu campuran ataupun you have the second option sebab daripada asalnya berwarna biru dia bertukar kepada warna hijau. Okay, so ini adalah pilihan jawapan yang kedua. Third, pepejal perang terhasil. Okay, so tengok the moment kamu write pepejal perang terhasil, itu pun sudah 3 markah. Okay, so ini kemahiran kamu untuk observe apa yang diberi, the stimulus yang diberi daripada gambar raja itu, you just need to write any one of this, kamu dapat 3 markah. Serbuk peram larut, itu kan 3 markah. Okay, so see it's like satu perkataan 1 markah. You should not get this wrong lah. Siapa ayam tikus ni? Okay, so from here, okay, so berdasarkan kamu punya pemerhatian yang kamu pilih, okay. So
Yang madam tulis nombor 1, 2, 3, 4 ni, this one adalah the respective observation. Okay. So kalau kamu pilih pemerhatian kamu, suhu campuran meningkat. So kamu punya inference sepatutnya adalah tindak balas itu eksotermik ataupun haba dibebaskan. Okay. Kalau kamu pilih jawapan yang nombor 2 dan nombor 4, so dia punya what do you call it, inference dia sepatutnya adalah ferrum mengisarkan kuprum daripada larutan kuprum 2 sulfat. Okay, kalau kenapa warna hijau tu terbentuk? Okay, so warna hijau larutan itu merujuk kepada ferrum 2 sulfat. Okay, and then last, kalau kamu jawab pepejal perang terhasil, kamu punya inference adalah kuprum disesarkan ataupun pepejal kuprum terbentuk. So remember this one, although dia ada banyak pemerhatian, tapi setiap pemerhatian ada inference yang berbeza. Okay, so it's best kalau kamu dapat identify dengan baik kalau kenapa pemerhatian meningkat, kenapa suhu campuran yang meningkat, reason dia adalah sebab haba dibebaskan, iaitu tindak balas eksotermik. Kenapa pepejal perang terhasil? Itu jawapannya sebab pepejal kuprum terbentuk ataupun kuprum telah disesarkan daripada larutan kuprum 2 sulfat. Okay, so hopefully untuk pemerhatian dan inference, sebab benda ni kita sudah ulang daripada form 4 kamu ada buat and form 5 pun kamu ada buat. So hopefully kamu boleh grab the concept sudahlah untuk displacement ataupun penyesaran. Okay, so untuk observation dan inference ada apa-apa masalah? Oh, tak ada. I saw. Okay, so very good lah, kamu semua boleh faham dengan senang. Okay, yang lain ni, kalau Madam tanya tu respon lah sikit sebab for example might be kawan kamu faham tapi kamu masih blur-blur. So just tell me, kita boleh ulang, okay? Adakah yang buka Google Meet, ampai handphone lepas tu berjalan-jalan, pergi mandi, pergi makan? Ada je ni sebab ada je yang nak respon. Okay. Okay, never mind lah. Okay, so kita proceed dengan soalan F. Okay, so soalan F, this one adalah relationship ataupun hubungan. So, dalam soalan relationship ataupun hubungan, okay, janganlah jawab single, in a relationship, in a complicated relationship, janganlah. So, tengok soalan. Okay, soalan dia bagi apa, itu yang kamu follow. Although kita selalu assume yang relationship ini selalunya hampir sama dengan hipotesis. Tapi when you look at the question, soalan ni akan bagi tahu apa yang dia minta untuk kamu relatekan. Okay, Madam Rex nak dapat connect dia lang. Ya, tak apalah. Madam faham juga. Okay, so if you look at here, dia bagi tahu dia minta position of metal ataupun kedudukan logam dalam siri elektrokimia dengan kenaikan suhu. So dua ni yang kamu kena relatekan, kamu kena hubungkan. Jangan pula tiba-tiba dia sudah minta kenaikan suhu sini sebab kamu punya mindset, oh benda ni sama dengan hipotesis, so kamu letak haba penyesaran sini. Then dia salah lah. Sebab dalam soalan ni dia bukan tanya apa kaitan haba penyesaran dengan kedudukan logam. Dia tanya kedudukan logam dengan kenaikan suhu. Okay, so cara kamu tulis di sini, okay, sama dengan hipotesis. Kamu gunalah semakin ataupun jika maka pun boleh. Okay, so semakin tinggi ataupun jauh kedudukan logam berbanding kuprum dalam siri elektrokimia, semakin tinggi kenaikan suhu. Okay, so ini saja pun kamu dapat 3 markah saja. Benda yang sangat simple. Okay, so ada apa-apa masalah dengan hubungan? Alright, tiada. So, senang kan actually soalan ni? Soalan ni sangat senang. Okay, so Madam proceed yang di bawah. Okay, so perkiraan. Hopefully kamu tiada masalah dengan pengiraan dia soalan sebab kita buat banyak kali and actually bila kita buat dalam kelas, pengiraan ni yang kamu dapat banyak markah. Okay, so tengok di sini ya, dia minta haba penyesaran dalam eksperimen 1.
Okay, dalam eksperimen 1. So actually bila kita mengira di sini, okay, you can see, okay, first kita guna Q sama dengan NZ theta sebab kita mau cari haba yang dibebaskan. Okay, so 50 daripada isi padu darab dengan 4.2 darab dengan 28. Okay, 28 ni adalah dia punya kenaikan suhu. Okay, so 29, apa nama dia ni, daripada pemerhatian di atas. Okay, so you'll get 28. So bila kamu kira, kamu akan dapat 5880 joule. But remember, sebab kita memerlukan kilojoule, so kamu kena bahagi 1000, kita akan dapat 5.88 kilojoule. Okay, and then kita cari bilangan mol. So since kita sudah buat pengiraan di atas, it's based on pengiraan itu, yang habis bertindak balas adalah larutan kuprum 2 sulfat. Okay, so kita gunakan bilangan mol larutan kuprum. 0.5 adalah kepekatan, darab dengan 50 dia punya isi padu, dan kita akan dapat 0.025 mol. So kita sudah ada Q, kita ada sudah N. So obviously kita boleh cari dia punya haba penyesaran. Tapi remember, ini adalah bilangan mol untuk kuprum. Okay, this one adalah bilangan mol untuk kuprum 2. Yang kita mahu adalah bilangan mol untuk atom kuprum. So ini adalah logam yang disesarkan. So it's not wrong untuk kamu write a little bit untuk membandingkan nisbah mol. So kalau kita tengok di sini, nisbah dia adalah 1:1, which means bilangan mol atom kuprum adalah sama dengan bilangan mol ion kuprum 2. Okay, so memandangkan kita mau cari haba penyesaran untuk kuprum, so bilangan mol untuk kuprum adalah 0.025 mol. Barulah kita buat pengiraan yang ini. Okay, so Q per N 5.88 bahagi dengan 0.025 mol. Okay, so memandangkan ini adalah tindak balas eksotomik, so mesti ada negatif di depannya. Okay, so hopefully pengiraan tidak masalah. This one okay? Alright. Pai ada respon. Alright. Okay, so kita tengok this one. Okay, ini adalah meramal, which means this is a higher level of prediction. Okay, so dia bagi kamu 3 haba penyesaran, and dia minta pula, okay, kalau kita letak aluminium di sini, so apa dia punya haba penyesaran ataupun heat of displacement. Okay, so identify dulu, kalau daripada siri elektrokimia, we can tell bahawa aluminium berada di sini antara zinc and magnesium. Okay, so obviously dia punya nilai should be di antara 336 dan juga 210. Tapi kalau kamu jawab macam tu, kamu jawab okay, di antara 336 hingga 210 kilojoule per mol, you will only get 2. Okay, kamu cuma akan dapat 2 markah. Okay, so sayanglah di situ. Why not take your time? Okay, so bila kita tolak 2 benda ni, okay, kita akan dapat 126. Okay, so 126 tu bila kita bahagi 2, kita akan dapat 63. Okay, so which means the midpoint, kita mau cari titik tengah di antara 210 dan juga 336. Okay, so untuk cari titik tengah tu kita cari dia punya julat dan kita bahagi 2. Okay, so ini adalah the midpoint antara dua-dua tu. So what we can do adalah kita tambahkan 210, kita tambahkan dengan 63. Okay, dan kita akan dapat 273 kilojoule per mol. Okay, Madam ada tinggal something di sini. Dia sepatutnya ada negatif. Okay, so ini akan bawa 3 markah kepada kamu. For example, kalau kamu jawab lebih tinggi berbanding 210, you will only get 1 markah. Okay, and then kalau kamu bagi tahu di antara 336 dan 210, itu akan bawa 2 markah. Okay, so ini akan bawa 3 markah. Kenapa ini bawa 3 markah? Sebab kamu boleh kira. Okay, because you know exactly sepatutnya lepas magnesium
ada aluminium, dan lepas aluminium ada zinc. So dia betul-betul di tengah-tengah. So we can assume okay, dia punya hawa penyesaran tu is in the midpoint, in between, di tengah-tengah. Okay, so this one is the answer untuk dapat 3 markah. Right? Okay, and this one, okay, dia mintakan tulis persamaan ion untuk eksperimen 3. So, read carefully. Sebab eksperimen ni ada 3. Eksperimen 1, eksperimen 2, eksperimen 3. So, dalam eksperimen 3, okay, kamu menggunakan magnesium. Okay, so daripada magnesium, kita ada ion kuprum 2 menghasilkan magnesium, ion magnesium dan atom kuprum. Okay, very simple like this. Tapi madam mau tanya, siapa yang masih ada masalah untuk persamaan ion? Adakah yang masih tidak tahu macam mana tulis persamaan ion? Okay, Inci. Yang lain okay? Sebab madam akan tunjuk balik lah. Kalau siapa-siapa yang ada masalah, madam akan tunjuk balik untuk remindkan kamu macam mana untuk mendapatkan jawapan dia. Alright, so far Inci, okay, madam explain lah. Okay, so dalam eksperimen 3, kita menggunakan magnesium dan juga kuprum 2 sulfat. Okay, Aisyah Hanani, saya malar bingung. Okay, so kita cuba clearkan kau punya confusion dulu. Okay, so untuk make sure kamu boleh dapat persamaan ion, kamu kena make sure kamu dapat persamaan kimia dia dengan betul dulu. So, kalau kita tengok di sini, kita ada magnesium dan kuprum 2 sulfat. Memandangkan ini adalah penyesaran, okay, maksudnya magnesium akan menggantikan kuprum di sini dan kuprum disesarkan. Okay, dapatkan yang ini dulu. Okay, so kalau mau dapat persamaan kimia dia yang betul, then baru kita boleh proceed kepada persamaan ion. Okay, dalam persamaan ion ada 3 benda yang kita tidak boleh pecahkan. Okay, anyone can tell me apa 3 benda yang kita tidak boleh pecahkan dalam untuk buat persamaan ion? Atom. Okay, kita ada 1 atom. Molekul pepejal. Okay, so ini madam gunakan pump ataupun kalau kamu mau guna map pun boleh juga. Okay, so atom, molekul, compound. Okay, okay, so mesti kamu faham, kamu tidak boleh pecahkan atom. Okay, and then kamu tidak boleh pecahkan molekul. Reason is sebab tiada ion dalam ni. When we talk about persamaan ion, kita mau cari ion apa yang ada. Okay, and another one yang di atasnya adalah pepejal ataupun solid. Kita tidak boleh pecahkan pepejal ataupun solid. Okay, sebab kamu sendiri pun faham, dalam bentuk pepejal, tiada ion yang bergerak bebas, dia diikat dengan ikatan ion itu. Okay, so that's why kita tidak boleh pecahkan ketiga-tiga ini. Right, so untuk identify, kita tengok di sini, okay, adakah tidak pepejal atom dan molekul di dalam. Okay, so in this case, ada 2 benda yang pepejal dan juga atom. Okay, magnesium adalah pepejal dan atom, kuprum pun pepejal dan atom. So these 2 adalah larutan aqueous. So you can break this down lah. Okay, kita boleh pecahkan. So kita pecahkan kepada dia punya respective ion, kuprum 2, and then yang ini ion sulfat. Ini pula ion magnesium, and this one ion sulfat. Okay, so bila kamu sudah pecahkan di sini, kita sentuh yang ion sahaja, kita jangan kacau yang magnesium dan kuprum atom di situ. Alright, so what we can do here adalah kita tengok di sebelah kiri dan sebelah kanan. Ion yang sama kita akan potong. Okay, kenapa kita potong ion sulfat di situ? So kehadiran ion sulfat di sini kita panggil sebagai spectator ion. Okay, spectator ion ataupun ion, I don't know apa bingung dah. Okay, tapi why we call them spectator ion? Kita buat assumption macam ni, contoh. Okay, ada perlawanan bola sepak. Okay, although dalam stadium itu ada ramai orang, tapi hanya pemain bola sahaja yang akan berlawan di dalam padang.
orang lain walaupun dia hadir tapi dia hadir sebagai penonton. Okay, dia just hadir di situ tapi dia tidak mempengaruhi sama ada tim itu menang ataupun kalah dalam perlawanan. Okay, you are just there as an audience. Okay, kamu tidak ambil bahagian dalam tindak balas itu. Right, so that is why Sulfate ini kita panggil sebagai spectator ion. Ion, I don't know, kita panggil adalah ion penonton. I don't know apa BM dia. Okay, dia just hadir untuk memerhatikan sahaja. But it doesn't react, dia tidak ambil bahagian dalam tindak balas. That is why kita potong. When I say potong, it's not, bukan kita mention yang dia ni hilang daripada larutan. Bukan dia hilang, it's just that dia tidak ambil bahagian dalam tindak balas, so we cross it off. Okay, so yang ambil bahagian adalah ion kuprum dan juga ion magnesium. Ion kuprum 2. So bila kita rewrite apa yang tinggal kita tulis balik, so kita dapat atom magnesium, okay, menyesarkan ion kuprum 2 untuk menghasilkan ion magnesium dan atom kuprum. Okay, so boleh faham yang ni? Alright. Okay, tengok dulu. Alright, so hopefully yang ini boleh yang lain-lain boleh. Tengok dulu siapa lagi yang tak bersuara ni. Okay, boleh. Okay. Okay, so hopefully this one boleh faham. Okay, then baru kita scroll down untuk the last two. Okay, so ini soalan yang kamu paling takut. Ya, well, bileh. Bileh. Okay, dan ni okay Alright, so ini soalan yang kamu takut. Okay, most of you takut soalan ni, definisi secara operasi ataupun operational definition. Okay, but dia macam ni, madam just remindkan sekali lagi, kalau kamu tidak tahu apa mau tulis, tulislah pemerhatian. Okay, the moment kamu tulis pemerhatian ataupun observation yang betul, itu pun 2 markah sudah. Okay, so cara menjawab, kalau kamu boleh yakin tulis dalam ayat yang cantik, tulislah. Kalau tidak, take your time. Tulis di sini. What you observe, what you do. Apa yang kamu perhatikan dan apa yang kamu buat untuk dapat pemerhatian itu. Okay, so dalam eksperimen ni, dalam 3 eksperimen yang kita perhatikan adalah bacaan termometer ataupun suhu meningkat. So the moment kamu tulis ini sahaja pun, okay, the moment kamu tulis itu saja pun kamu sudah boleh dapat 2 markah. Okay, ini saja pun boleh dapat 2 markah sudah. So, kalau kamu bagi either what you observe ataupun what you do, itu 2 markah. Okay, so apa yang kita buat untuk dapatkan bacaan termometer ataupun untuk dapatkan kenaikan suhu? Okay, yang kita buat adalah kita campurkan atau kita masukkan serbuk ke dalam larutan kuprum 2 sulfat. Okay, so itu yang kita buat. Okay, dan yang kita perlu adalah bila 1 mol kuprum disesarkan daripada larutan kuprum 2 sulfat oleh logam lain yang lebih elektropositif. Okay, so this one akan membawa kepada 3 markah. Okay, so this one okay. Kamu boleh adjust lah ayat yang what you do. Apa yang kamu buat tu kamu boleh adjust ayat dia. Yang penting ni, 1 mol kuprum disesarkan. Itu wajib ada sebab dia minta heat of displacement. Okay, haba penyesaran dia punya definition again adalah apabila 1 mol logam disesarkan. Okay, so this one is very important. 1 mol logam disesarkan. Okay, if you don't write that, kamu hanya akan dapat 2 markah je lah. Okay, dia akan reduce markah di situ. Okay, untuk operational definition boleh? Boleh, disesarkan, ya disesarkan adalah displace.
yang WYO dan WYD boleh bertulis dalam exam. Boleh tulis, dia tidak mempengaruhi markah kamu. It's actually a good guidance untuk kamu supaya kamu tahu apa yang kamu mau tulis. Okay, disesarkan displace ke Madam Yes? Disesarkan adalah displace. Right? Okay. Okay, so kita tengok soalan yang last. This is classification. Okay, so dia dah bagi a bit of a trick here lah. Okay, dia minta kasih kelas logam-logam tu based on siapa yang boleh menyesarkan logam plumbum daripada larutan plumbum 2 sulfat. So this one the best is kamu tulis dulu siri elektrokimia. Then kamu boleh notice siapa yang di atas plumbum boleh menyesarkan, siapa yang di bawah plumbum tidak boleh menyesarkan. Sebab yang di atas tu lebih elektropositif. So dia boleh menyesarkan plumbum. Yang di bawah tu dia kurang elektropositif, so dia tidak boleh menyesarkan. So this one generally kita boleh tengok lah. Okay, yang di atas plumbum dalam siri elektrokimia adalah zinc dan aluminium. Okay, yang di bawah plumbum dalam siri elektrokimia adalah copper and silver. Okay, so this one dia tidak juga minta nama. So kamu tulis macam ni pun boleh juga. Dia masih betul. Okay, so this one habis 33 markah. Ada apa-apa masalah? Dah. Okay, so overall untuk 30 tidak faham apa ajab apa yang kau mau cakap tidak ataupun kau faham ni. Okay, tidak masalah, faham sudah. Coy. Alright, so kita proceed dengan soalan yang kedua lah. This one is very simple. Kamu berulang-ulang kali sudah jawab. It's just that mungkin kamu kena baca betul-betul lah. Okay, so okay. Okay, so if you look at soalan yang kedua. Okay. So, alkaline metal of group 1 with water. Okay, so this one is very simple lah. Sebab benda ni berulang kali kamu sudah buat. Okay, and actually daripada soalan ini juga dia sudah bagi tahu pemerhatian. So daripada pemerhatian ini dia ada bagi beberapa hint lah. Okay, dia sudah bagi tahu logam-logam yang diperlukan. Dia bagi tahu lithium, dia bagi tahu natrium, dia bagi tahu kalium ataupun potasium. Okay, and dia bagi tahu air. So itu adalah bahan-bahan yang kamu perlu. Cuma dia ada a bit tricky here sebab dia bagi tahu ni lah. Okay, pH air berubah. The water pH change. Okay, so kamu kena faham bila kita buat nilai pH, okay, untuk menentukannya benda tu adalah logam alkali. Okay, bila dia bertindak balas dengan air, dia menghasilkan larutan beralkali ataupun alkaline solution. So how do you prove that the pH of the water changes? Apa yang kamu guna untuk membuktikan bahawa nilai pH itu sudah berubah? Apa yang kamu boleh guna ataupun tambah? Okay, litmus paper betul, kertas litmus, tapi it's not specific. Okay, kamu beritahu litmus paper, tapi litmus paper warna apa? Merah. So kamu kena so bila kamu kena tulis kertas litmus merah. Okay, yes, Perez merah. Okay, macam bibir ni. Okay, so what happen is that kamu kena bagi tahu macam tu. Ataupun kalau kamu tidak mau letak kertas litmus, kamu boleh guna, contoh, kamu boleh guna phenolphthalein. Okay, kamu boleh guna penunjuk universal. So mana-mana benda yang boleh menunjukkan yang dia menghasilkan larutan beralkali. Tapi yang paling selalu kita guna kertas litmus lah. Okay, so mari kita tengok. Okay, so di sini dia ada bagi tahu. Okay, by naming, dengan menamakan. So which means kamu kena namakan. Kamu tidak boleh directly bagi tahu
logam kumpulan satu. You cannot write it like that sahaja. Dalam bahan dan radas dan juga prosedur kamu, hipotesis semua kamu kena mention yang nama-nama kumpulan satu punya metal. Dalam ni dia sudah bagi tahu. Dia sudah bagi kamu lithium, dia bagi tahu natrium dan dia bagi tahu kalium. Okay, so it should be kamu boleh dapat markah, kamu boleh dapat hint di sana lah untuk extract. Okay, so dia minta rancangkan kumpulan satu dengan air. Okay, so this one Madam just conteng here lah, so dia ada ruang Madam conteng lah. Okay, so kita refresh balik sebab benda ni banyak kali sudah kamu buat. Hopefully yang ada kamu tulis tu betul lah di sini. Okay, so problem statement pernyataan masalah. So kita mau menguji kereaktifan dia dengan air. So mesti dalam bentuk soalan pernyataan masalah kan. Okay, so adakah lithium, natrium dan lithium menunjukkan kereaktifan yang berbeza terhadap air? Okay, this one jangan tinggallah perkataan terhadap air ataupun towards water. You need to write that one. Okay, kalau kamu tertinggal perkataan itu, you get 2 marks sahaja. Sebab kereaktifan kumpulan satu ada a few. First, dia boleh react dengan oksigen, dia boleh react dengan water, dia boleh react dengan halogens. So you need to mention which one is which. So in this case, yang kita buat adalah towards water. Okay, and then baru kita tengok dia punya variables. Okay, MV dia adalah, it's best you write like this lah. Okay, kalau kamu mau tulis kumpulan satu, logam kumpulan satu dalam jadual bekal langsung pun boleh, but it's never wrong to write like this. Lithium, natrium dan juga kalium. Okay, lithium, sodium and potassium. This is your manipulated variable. Okay, so apa yang react ataupun responding variable adalah kereaktifan logam alkali terhadap air. The reactivity of alkaline metals towards water. Okay, so this one, your constant variable, you can choose either one, sama ada jisim ataupun size logam dan juga isi padu air. Okay, so this one, these two kamu tidak sepatutnya salah lah. Okay, ini dua kamu sepatutnya boleh score 6 markah di situ. Sayang kalau kamu tidak dapat sebab dia benda yang very simple, very basic, kamu boleh dapat daripada soalan. Okay, then baru kita tengok hipotesis. From all the variables yang kamu tulis, daripada semua pemboleh ubah yang kamu tulis, kamu boleh buat dia punya hipotesis. Okay, so you do understand sepatutnya lithium di atas, kalium di bawah. Okay, so semakin rendah kedudukan logam kumpulan satu dalam jadual berkala unsur, semakin tinggi kereaktifan terhadap air. Okay, Inci, jenis logam alkali boleh kami? Oh boleh, jenis logam alkali boleh. Sebab itu memang dia generally itulah dia punya jawapan. Cuma di sini Madam kasih spesifik sebab dia lagi sebab dalam soalan tu dia memang dia lagi minta menamakan. So lebih cantik bila kita letak nama dia lah. Okay, then baru kita tengok, ni Madam pun tertinggal di sini. Okay, materials and apparatus. This one, might be kamu akan tertinggal a few things lah. Okay, yang Madam paling takut kamu tertinggal adalah ni lah, kertas litmus. Sebab most of the time, kamu boleh tulis semua benda yang lain. Tapi kamu akan tertinggal kertas litmus kalau kamu terlepas pandang bila dia bagi tahu nilai pH air berubah. Okay, so ini je yang paling simple. So this is how I write my material and apparatus lah. Bila even if masa Madam marking kamu punya paper, you will notice Madam akan tulis M dan juga A. Okay, so Madam akan tulis semua bahan dahulu yang kita perlukan. So bahan yang kita perlukan of course adalah ketiga-tiga ni. Dan kamu mau tidak balaskan dia dengan air. So air wajib ada. Okay, kemudian kita mau test dia punya nilai pH, kita gunakan kertas litmus. And ini jangan tinggallah kertas turas sebab, okay, logam kumpulan satu kita simpan dalam apa? Logam kumpulan satu kita simpan dalam apa? Dalam paraffin oil. Thank you Min Min. Dalam paraffin oil ataupun dalam minyak. Minyak apa Hisham? Minyak zaitun. Okay, so minyak paraffin. So bila kita potong, kita first lepas potong kita kena keringkan minyak tu. Okay, so kita nak keringkan guna tisu, kita keringkan guna kertas turas. Okay, kita keringkan atas kertas turas. Lepas kita potong, kita keringkan atas kertas turas, baru kita letak dia di atas air.
Okay, sebab kalau kita letak dia di atas air tanpa mengeringkan, obviously reaction dia tidak berapa sebab dia diselaputi dengan minyak. Kita kena keringkan juga. Okay, kita perlu pisau untuk potong, kita perlu forceps untuk pegang sebab you cannot touch sebab dia sangat reaktif terhadap air. So tangan kamu pandai berpeluh. So bila kamu berpeluh, of course dia akan ada reaction. Okay, dan basin. Okay, why basin? Kamu perlukan tempat untuk simpan air itu. Kalau kamu tiada mau basin, you can choose either one. Contoh, beaker pun boleh. Okay, ataupun mungkin if you potong a very small portion, you can use tabung didih. Okay, so itu boleh diterima. Then baru kita tengok dia punya prosedur. So prosedur dia ada 7 di sini, okay. Isi, potong, kering, masuk, perhati, uji, baru ulang. Okay, so might be kamu akan tertinggal kalau kamu tidak kalau kamu terlepas pandang pasal litmus, nilai pH, of course kamu akan tertinggal nombor 6. Okay, tapi kalau kamu notice daripada soalan tu dia bagi tahu pasal nilai pH air berubah, so nombor 6 ni wajib ada. Okay, tapi dia minta litmus merah. Okay, jangan lupa untuk ulang dengan menggantikan. Right, and last but not least, okay, kamu punya jenis logam, kamu punya tabulation of data, okay, penjadualan data. So as usual, this one jangan tulis kereaktifan logam alkali ya, sebab yang kita rekod adalah pemerhatian. Bila kita perhatikan mana satu bergerak dengan lebih pantas, mana satu yang bergerak dengan lebih perlahan, kita perhatikan dahulu dan baru kita buat inference. Okay, pemerhatian kita contoh kalium bergerak dengan sangat pantas atas air. So inference kita adalah kalium adalah yang paling reaktif antara ketiga-tiga logam alkali. Okay, so ini je. Ini you get 2 marks. Alright. Okay, dah habis untuk paper 3 Terengganu. Okay, ada apa-apa soalan di sini? Ada apa-apa masalah guys ataupun semua faham? Tiada. Okay, so dia very simple kan? Soalan ni sangat simple. Alright. Oh, okay. Mungkin ada yang terkejut tadi bila kamu tulis attendance, okay, tiba-tiba ada sijil generated. Actually, madam main-main semalam tu and madam saja je letak sijil kehadiran. So, kalau kamu hadir dan ada sijil generated lah untuk menandakan kehadiran kamu. Madam bang lawak. Yakin kan? Ya, so tengoklah nanti semalam madam malas mau custom made, so madam guna apa yang ada dulu lah. Hopefully ada next time madam ada chance untuk buat yang lain. SSA Syam. Right. Alright, so I'll stop recording dulu.